apa yang kita dapat ialah konsensus 3 perkara je. Satu, we disagree with the US. So our joint statement, we don't agree with your unilateral move. Second, we said we still believe in the principles of multilateralism. That means rule-based multilateral trading system is still, with WTO as a core, is what we believe in. Yang ketiga, we all agree to engage and not retaliate. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 177 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. KJ, macam mana stamina setelah kita 2 jam, 3 jam beraksi dalam TikTok live? Ya, semalam kita daripada pukul 9 lebih hingga hampir 12 malam menjual produk pertama daripada KSX. Betul? Iaitu perniagaan grooming kita. Dan boleh tahan jugalah, dapat dalam 1 juta likes. Sales pun okey lah untuk 11-11. Mungkin 11-11 ni banyak persaingan sebab semua nak jual pada 11-11. Dan saya pun pelik sebab 11-11 ni walaupun dia adalah satu hari yang dikenali sebagai hari jualan besar dengan potongan harga, tetapi 11-11 dari segi tarikh gaji dia tak berapa strategik sebab dia betul-betul tengah bulan belum dapat lagi gaji. So mungkin kita kena buat live sekali lagi lah pada payday. Pada payday ataupun awal bulan lah kot. Dua-dua ke? Mungkin selepas payday kita buat payday live. Oh okey, ada payday live. Ya, tetapi saya ucapkan terima kasih kepada semua yang telah pun beli dalam beg kuning semalam. Macam mana pengalaman Syaril untuk KSX kita ni? Seronok lah. Lebih seronok daripada saya jangkakan. Sebab bila saya datang tu saya agak teragak-agak lah sebab tak pernah ada pengalaman untuk buat TikTok live ni. Tapi selepas 1 jam masih lagi ada tenaga, 2 jam masih ada tenaga. Mungkin disebabkan perfume kita sendirilah. Dia perfume yang memberikan aura tenaga tu yang memberikan peluang untuk kita jual lebih banyak. Cuma ada banyak komen juga yang minta supaya ada penghantaran, fulfillment sampai ke negara luar lah. Ada daripada Singapore, ada Australia, Brunei, Australia. Mungkin bila kita dah ada stok yang cukup, mungkin kita nak kena bincang dengan Matret lah. Contoh Matret lah kan. Ini sebagai antara produk Malaysia yang boleh jadi ekspor kepada pasaran-pasaran di luar kan. Betul lah. Menyumbang kepada usaha untuk kita tambah ialah kita punya lebihan pendapatan. Lebihan akaun dagangan kita kan. Betul. Mungkin kita boleh jumpa orang-orang tertentu lah. Boleh membantu dalam hal tersebut. Yalah, okey. Saya dengar kita nak pergi ke Kulim KJ nak pergi ke Sabah. Saya mungkin lah nak pergi ke Sabah, tapi sebelum tu atau selepas itu kita nak pergi ke Kulim. Kulim. Kenapa Kulim? Kulim High Tech Park sebab ada Karnival Literasi Tenaga. Apa benda tu? Karnival Literasi Tenaga pada 29 November 9 pagi hingga 11 malam. Acara awam yang menggabungkan pembelajaran gaya hidup dan kelestarian tenaga. Acara ini dianjurkan oleh Nur Power, satu-satunya independent power utility company di Malaysia yang beroperasi di Taman Teknologi Tinggi Kulim. Nur Power ni dia adalah pembekal elektrik kepada syarikat-syarikat yang ada di Kulim di di KHTP tu di Taman Teknologi Tinggi Kulim tu, yang kita sedia maklum adalah syarikat-syarikat yang berteknologi tinggi yang ada kaitan dengan semiconductor sebab dia spill over daripada Pulau Pinang. Ini pun mungkin satu benda yang kita boleh tanyalah orang-orang tertentu kan, sebab penting pelaburan yang ada di Pulau Pinang dan di Kulim ni. Jadi akan ada satu pesta ni, satu karnival karnival literasi tenaga. Apa dia sorotan acara dia? Sorotan acara dia ada beberapa zon dan juga segmen. Ada zon marketplace di mana ruang jualan yang menawarkan barangan keperluan harian, barangan rumah, peralatan elektrik dan memacam lagi pada harga berpatutan. Jadi rakyat di sekitar dan sekeliling bolehlah hadir. Dia bukan hanya benda industri teknologi tinggi, tapi barangan akhir, barangan keperluan pun ada dijual di situ, bahagian daripada karnival ini. Ada juga sudah tentu persidangan ataupun conference lah yang menampilkan pakar industri dan pemimpin tenaga berkongsi pandangan mengenai masa depan tenaga di Malaysia, inovasi, kelestarian seperti agensi seperti SEDA, Suruhanjaya Tenaga dan Petra, Kementerian Tenaga sendirilah. Menarik untuk pelajar, untuk profesional dan bagi yang berminat
untuk tahu lebih banyak tentang bidang tenaga dan juga teknologi hijau, tentunya satu industri yang penting untuk masa depan negara. Kemudian ada satu sesi lain, atau segmen lain, Pocket Talks, sesi perkongsian mini dan interaktif bersama agensi serta pengawal selia industri tenaga, pun sama juga bagi kita lebih memahami. Dan ni mungkin menarik untuk setengah, pameran kenderaan elektrik. Pameran kenderaan elektrik EV menampilkan kenderaan EV, teknologi pengecasan dan inovasi mobiliti hijau. Menarik untuk peminat otomotif, pencinta teknologi dan keluarga yang ingin tahu tentang hidup lestari. Jadi jangan lepaskan peluang untuk sertai Karnival Literasi Tenaga pada 29 November 2025 di KHTP Sport Complex, Kulim, Kedah. Bawa keluarga, kawan-kawan, dan mana tahu boleh extra shopping bag sebab banyak barang menarik nanti. Okey, Syaril, beberapa episod yang lepas kita ada kupas tentang lawatan Presiden Donald Trump ke Malaysia sempena dengan persidangan ASEAN, dan sudah pasti salah satu isu yang masih lagi dibahas, masih lagi dibincang dan mengundang pelbagai reaksi, ada yang bagus, ada yang negatif, adalah berkaitan dengan perjanjian perdagangan, perjanjian timbang balas perdagangan ataupun agreement on reciprocal trade yang telah pun ditandatangani oleh Malaysia dan juga Amerika Syarikat. Kita telah kupas, dan pada episod tersebut kita telah buat seruan, ya, kita telah seru supaya orang yang bertanggungjawab terhadap perjanjian ataupun rundingan perjanjian bagi pihak Malaysia itu tampil ke studio KS. Jadi pada hari ini kita sangat besar hati kerana bersama dengan kita akhirnya di studio Keluar Sekejap adalah tidak lain tidak bukan Yang Berhormat Mulia Datuk Seri Utama Senator Tengku Zafrul Abdul Aziz. Apa khabar Yang Berhormat? Okay, just call me Zafrul lah. Okay, Yang Berhormat, terima kasih kerana bersama dengan kita di KS. Kami pun mengikuti jawapan dan juga kenyataan-kenyataan yang telah pun dibuat oleh Yang Berhormat di Dewan Rakyat dan juga di beberapa acara dan juga majlis rasmi kerajaan. Yang Berhormat Perdana Menteri pun dah jawab, dah memaklumkan kepada Dewan Rakyat bahawa jangan terus dipolitikkan isu ni. Tapi saya rasa sangat-sangat eloklah pada hari ini untuk kita mungkin bincang satu dua perkara secara terperinci agar Yang Berhormat sendiri dapat jawab hari ini kepada penonton dan pendengar KS dan juga kepada rakyat Malaysia yang mungkin masih lagi ada soalan-soalan ataupun pertikaian kaitan dengan perjanjian ini. Cara mungkin nak mula sikit dengan konteks perbincangan dia sebelum kita pergi kepada beberapa butiran perkara yang kita nak tanya kepada Yang Berhormat Zafrul. Ya, Yang Berhormat Menteri, saya kira banyak yang orang tanya tu Yang Berhormat Menteri dah dengar dan mungkin sebahagian besar pun dah jawab. Tapi dalam konteks perbualan kita dalam Keluar Sekejap, saya tengok Yang Berhormat Menteri dan juga KJ, kita boleh rumuskan lah sebarang kritikan ataupun pertikaian maupun persoalan, dia terbahagi kepada dua area lah. Satu ialah tentang butiran beberapa klausa yang ada dalam perjanjian itu. Dan kedua ialah adakah kita terburu-buru untuk menandatangani ini dan kenapa kita tidak tunggu lebih lama untuk mungkin rundingan yang boleh mendapatkan satu penyelesaian yang lebih baik kepada kita. Saya nampak dua perkara itu. Tak ramai sangat yang pertikaikan kenapa kita kena runding dengan US, sebab saya fikir rakyat Malaysia dah faham kita berada dalam kedudukan di mana kepimpinan Amerika Syarikat membawa postur yang berbeza daripada dahulu. Dia seolah-olah kalau nak masuk ke pasaran US kena give up something ataupun kena datang ke meja rundingan. Kita faham dia soal dua benda tu lah. Kenapa dalam artikel tertentu, yang saya rasa YB pun tahu yang mana yang sedikit sensitif, dan kedua kenapa kita tak tunggu, kenapa kita rushing sangat, adakah disebabkan kita nak meraihkan ASEAN Summit dan sebagainya. So nampak dua perkara tu kan KJ yang lebih kurang lah. Mungkin peluang untuk Yang Berhormat bagi gambaran sedikit, ada tak kita miss something tentang perkara ni? Yang dari sudut urgency tu, kita tak terburu-buru. In fact, bila Presiden Trump made a commitment yang dia akan datang ke Malaysia, dia akan jumpa dengan pemimpin-pemimpin ASEAN dan juga pemimpin-pemimpin yang lain yang hadir. Dia tak ada bagi syarat. Di mana kalau tak utamatkan art ni, he won't come. So that one memang tidak ada syarat. So it was not because kita perlu utamatkan because he's coming.
Ada yang mengatakan adakah Trump datang, that's why we. So dia 3 isu sebenarnya. Pembincangan ni dah mula lama, dan pada masa yang sama kita berbincang dengan pihak industri dan we discuss juga dengan all the other relevant stakeholders. Semua mengatakan kalau boleh kita cepatkan. Tapi pada masa yang sama berbincang dengan semua negara-negara lain. Dan I think we resolve many of the issues, kerana benda ni dah mula daripada bulan 5 yang lepas. Dah 6 bulan berbincang, dan kita nak pastikan ada ketentuan, there's certainty for our industries. The second point, I think yang penting ialah kita pun nak pastikan kita dapat be in a good position to negotiate yang Section 232 tu. Kerana kita lihat from our export, 60% of our export, 60% ekspor kita ke Amerika Syarikat adalah dalam sektor semiconductor. Jadi dalam Section 232 itu kita nak berada dalam position yang stronger, and in fact if we look at the joint statement, dia memang mengatakan we will look favorably, and for now memanglah belum lagi dikenakan apa-apa dalam sektor ini, but you never know. I think from the direction nampak macam they want to do something lah on the semiconductor. They feel they need to secure the supply chain. Yang ketiga, I think kalau kita lihat isu ini kadang-kadang not easy to explain, tapi there are some sectors yang nak kita pastikan tak kena yang 19% ni. Dan kita contohnya palm oil dan sebagainya lah, all the agriculture, but the other 2 sectors yang penting ialah pharmaceutical dengan aerospace. These are 2 sectors yang penting untuk negara kita. I think pharmaceutical, KJ, you are quite exposed dulu masa Menteri Kesihatan. So we have to argue our case strongly, yang all the supply chain that comes from Malaysia for pharmaceutical should be exempted from that 90%. And we managed to get that. And then we also managed to get for aerospace. So we got what we wanted, and we think it's a good and fair deal for these sectors. But having said that, one thing I have to be clear, ini bukannya FTA. It's not something that we have a choice. So we were put in a position, sama dengan negara-negara lain, seperti Syaril cakap, we have to engage lah. Yeah, so I think option not to engage is not okay. Possible. Saya rasa penjelasan yang Muhammad Menteri tadi berkaitan dengan art ni bukan FTA biasa adalah sangat penting. Sebab kalau FTA biasa, ada beberapa perkara yang memang tak ada dalam FTA yang sebelum ini yang kita telah runding, dan kita akan pergi kepada perkara-perkara tersebut. Tetapi saya rasa it is worth repeating, dan pengakuan Menteri tadi bahawa tidak ada pilihan, dan Malaysia telah terpaksa masuk ke dalam rundingan, di mana rundingan ini adalah rundingan yang both sides were not on equal footing. Yes. Itu kenyataan yang dikeluarkan oleh Timbalan Menteri sendiri, Sintong. Yes. Maksudnya kita terpaksa buat, dan memang dalam rundingan ini memang gelanggang dia tak sama rata lah. That one kita mengakulah. So, bila orang kata ini adalah perjanjian yang berat sebelah, I think by default it's correct lah. Berat sebelah lah. Berat sebelah. Betul. Correct. Tapi kita tak ada choice. Is that correct? Correct. Because one side charge kita 19, kita on average 7 lah. 7%. Yeah. So yeah, there is a fair statement. Kerana, well, same for the rest of the world lah. And like it or not, they have their own basis. Yeah, they have melihat kita punya trade deficit yang begitu besar berbanding dengan negara-negara lain. We have 35 billion US of trade deficit. They feel is at disadvantage. That's why dia kenakan kita lebih tinggi daripada Singapura contohnya. Balik kepada soalan Syaril tadi berkaitan dengan timing. Okay, kita dah setuju bahawa premis dia ini sesuatu yang terpaksa kita terima, dan memang gelanggang rundingan tidak sama rata and resulted in something that is one-sided. That's something that we can all agree. We would not have willingly and voluntarily gone into this lah. No, kan? Betul. Dan kita semua setuju. So bila kita dah establish benda tu, adakah lebih baik kita tunggu sehingga kita boleh tengok perjanjian yang dibuat oleh rakan-rakan kita di serantau ini, daripada kita menjadi antara yang pertama
untuk memeterai perjanjian ini bersama dengan AS? Then it leads to that question lah. Yeah. Well, to be fair, that's a fair question. And ada pro and con lah. Seperti saya sebut. The pros is kita dapat menjadikan Malaysia sebagai sebuah rakan strategik kepada Amerika Syarikat. In fact, dia dah lepas menandatangani itu, dia naik taraf kita punya relationship to a comprehensive partnership. And it also that show that we are trusted supply chain partner. The con yang the disadvantage is mungkin negara lain kita tak tahu apa lagi negara lain akan buat. There's one way is to wait. Yeah. So, but we weigh the both outcomes, weigh both options. That we feel this outcome will benefit Malaysia more lah. Itulah sebabnya. There's no clear cut, but to me kita lihat keberhasilan perundingan ini. Still, some might argue we are wrong, but to me we look at both. And to be fair, there's pros and cons on both arguments. Dengan bahasa mudah, keputusan untuk pergi awal, untuk buat rundingan awal dan perjanjian awal berbanding dengan negara-negara serantau adalah satu political judgment call lah. Daripada pihak PM, daripada pihak Yang Berhormat sendiri dan juga Jemaah Menteri, bahawa mungkin kalau kita pergi awal, kita akan dapat sedikit kelebihan dari segi hubungan kita dengan Amerika Syarikat. What do you think of that? I think that's a fair narrative sebab you mean a fair judgment call lah. It's a fair way to put it. It's a judgment call dan saya gembira melihat Yang Berhormat Menteri pun mengakui lah ada pandangan kontra dalam hal ni. Tapi akhirnya kalau saya faham apa Yang Berhormat sebut, satu ialah benda ni dah lama runding, bukan terburu-buru. Kedua ialah mempertahankan industri semiconductor supaya kalau boleh tidak ada sebarang tindakan. Jadi itu penting sangat-sangat dalam sektor kita, dalam negara kita. Ketiga ialah pharmaceutical dan juga aerospace untuk juga dilindungi daripada tekanan tarif ini. Jadi atas mungkin faktor-faktor itu yang tidak ada dalam negara-negara lain dalam rantau ini, mungkin Malaysia mengambil keputusan untuk ambil langkah awal. Tapi saya lebih gemar dengan apa yang Muhammad sebut tadi, iaitu judge ataupun adili benda ini dengan hasil dia lah. Apa hasilnya? Jadi mungkin setakat ni Yang Berhormat Menteri boleh ceritakan, mungkin terlalu awal untuk kata hasil jangka panjang, tapi jangka pendek apa hasilnya yang mungkin rakyat Malaysia kena faham dan hargai untuk datang kepada keputusan bahawa mungkin ni ada baiknya. Rakyat Malaysia kena faham yang akses kepada pasaran Amerika Syarikat ni adalah penting. In fact, Amerika Syarikat adalah our major export destination. The number one, 200 bilion ringgit of export adalah ke Amerika Syarikat. Nombor dua ialah China. Ketiga dari segi pelaburan, hampir 230 bilion ringgit yang telah dilabur ke dalam negara kita adalah daripada Amerika Syarikat. So they also number one investor. Jadi, I mean, we cannot deny lah, kita tidak nafikan yang Amerika Syarikat ni penting untuk negara kita. Jadi dari segi keberhasilan, it's still early days. Ekspor masih lagi kuat ke negara Amerika Syarikat, but they could be front loading lah. But pada masa yang sama, kalau kita lihat markets, I mean of course kita dapat lihat ringgit semakin kukuh, pasaran saham kita both capital market for equity dan debt got stronger. So the markets accept. Dan kita lihat statement-statement daripada FMM, daripada MCM, industri memang melihat ini adalah positif. Dan saya percaya dalam beberapa minggu akan datang, in fact one will be coming soon, dia akan umumkan pelaburan yang lebih ke dalam negara kita. Some of the players daripada Amerika Syarikat ataupun yang ada rantai bekalan ke Amerika Syarikat akan buat pengumuman kerana mereka menunggu art ini. Ya Muhammad, saya nak pergi kepada kesan makro daripada perjanjian ni. Tadi Muhammad ada sebut bahawa terlalu awal untuk kita buat penilaian dari segi kesan ekonomi, tetapi dari segi tanda-tanda awal, of course lah, dengan premis bahawa Amerika Syarikat adalah destinasi nombor satu daripada ekspor kita, adalah antara pelabur yang tertinggi dalam negara kita. Of course, markets, terutamanya Chambers of Commerce, dia suka bila kita buat baik dengan Amerika Syarikat. Tak ada masalah di situ. Tetapi Amerika Syarikat tidak hanya melihat perjanjian perdagangan ini sebagai satu perjanjian ekonomi. Yang Muhammad pun tahu. Mereka menggunakan dasar ekonomi sebagai satu alat geopolitik. Dan memang bagi saya lah, penilaian saya kepada art ini, saya faham kenapa terpaksa dibuat. Malah saya istilahkan, minta maaf bahasa kasar sikit Yang Muhammad, ada pistol di kepala Yang Muhammad. Sign ke tidak ini. Kalau tidak, dia akan pull the trigger lah basically. Tetapi oleh kerana stake dia tinggi sangat dalam perjanjian itu, dan kita akan pergi macam saya sebutkan tadi kepada detailnya, ada banyak perkara yang seolah-olah nampak macam dia menutup
dia menutup strategic options yang ada kepada Malaysia. Ya. Termasuklah the infamous 5.1. Kalau ada tindakan daripada Amerika Syarikat kepada pihak yang ketiga, kena ikut. Kalau both economic interests are affected. Itu quote dia adalah, kalau kita tak happy dengan negara macam China, then you have to follow us lah. If we determine that it also affects your economic interest. So bukan hanya perkara itu, tetapi saya nampak the whole tenor of the agreement is basically saying your strategic freedom options sangat-sangat terhad dan curtail dengan ini. Basically pick us, Amerika Syarikat. Well, if you look at it, kalau you baca betul-betul, memanglah at first glance, one can argue yang kita macam kena check dengan Amerika Syarikat dulu. Like whatever we do, we have to check. Especially for sensitive things, digital agreement, nuclear. Ini semua kita tahulah dia punya target dia siapa. Dia target dia beberapa negara lah. Bukan hanya itu, tetapi yang lain juga. Yang lain juga. So to us, again, ini adalah perjanjian yang unilateral. Dan di mana kalau kita tidak ada ruang untuk berbicara ataupun berbuat rundingan atau consultation, they can just put the tarif or any other export restriction dan sebagainya. So ini memberi ruang kepada kita shall consult. Shall tu dari segi undang-undang tu mestilah. So we will consult, discuss, tapi pada masa sama, like you said tadi KJ, must be shared economic interest, economic concern and security concern. When, like you said, it's geopolitics, now it's more about economic security juga. Tapi dua-dua pihak kena setuju. Kalau kita kata this is not against our economic concern, economic interest, then kita boleh cakap kita tak setuju. Dan kalaulah kata kita setuju, dia ada timeline lah, dan kita ada boleh buat satu cost benefit analysis dan sebagainya untuk menunjukkan yang kita juga tak setuju ataupun setuju. Dan ini juga menunjukkan yang we still have the power to decide whether we want to follow atau tidak. Tapi yang Muhammad setuju kan, bukan saya nak nitpick ataupun cari pasal, tetapi selama ini tak pernah ada perjanjian di mana kita mesti runding dengan sebuah negara untuk kita buat keputusan berkaitan dengan negara lain. This is the first time, unprecedented. Kita terpaksa buat macam ni. In this 5.1 ada maybe you're right, but macam digital tu semua, because their point kalau we baca semua yang shell yang lain ni ialah you must not discriminate them, right? Macam even the digital tax, buat dia risau ialah kita kenakan tax kepada syarikat the cloud, the data center ke apa, tapi negara lain tak kena. So dia nak kita be upfront, because this is our first trade agreement jugalah, walaupun it's not FTA. This is our first ever agreement dalam perdagangan dengan Amerika Syarikat. Dari segi optik, there's also optik lah. They also want to show lah to that they are dalam position yang di mana kita tidak akan discriminate terhadap produk-produk Amerika Syarikat. Wabi, untuk posisi kerajaan seperti mana yang dijelaskan oleh YB, iaitu kita tanda tangani perkara ini, tetapi kita sebenarnya masih ada ruang. Itu yang saya faham daripada apa yang YB jelaskan. Masih ada ruang sebenarnya untuk, contohnya katakan bahawa ini bukan shared economic interest, maka saya tak perlu ikut anda. So saya faham apa yang YB cuba sebut ni, dia sebenarnya ada ruang lah, dia tidak tertutup. Pun begitu, ia bergantung kepada kemampuan perunding-perunding kita pada setiap saat selepas ini. Sebab kalau kita ambil posisi begitu, sudah tentu akan ada hujah balas daripada Amerika Syarikat mengatakan, no, ini bukan cara anda mentafsirkan perjanjian ini. Daripada pengamatan YB, adakah MITI ataupun perunding-perunding kita secara keseluruhannya, bukan hanya YB seorang lah, tapi our entire negotiating team, ada tak kemampuan itu? Saya tahu mungkin soalan ni macam, of course YB akan cakap boleh kan, tapi kalau saya boleh panjangkan, kenapa saya tanya tu YB? Sebab akan ada yang mengatakan teks ini, teks seperti mana ART ni dan bunyinya menggambarkan seolah-olah kemahiran kita untuk berunding itu tidak setanding dengan oponen kita ataupun siapa yang di sebelah ataupun di meja rundingan itu. Terang team kita, chief negotiator, PKSU yang lead this dan pasukannya dan semua kementerian-kementerian yang berkaitan, AGC pun ada dalam team.
I have confidence lah yang kalau kita ada isu dalam isu rundingan, kan mereka dah dalam, if you look at their exposure dan pengalaman mereka juga, saya ada keyakinan dan mereka, I think we are the same level. Tapi like what KJ said, we in a position yang sukar. Tapi kita pastikan dalam perbincangan, if you say this, we have another clause bawah tu to make sure that we mitigate this or soften the intention, dan dia bersetuju. In fact, kalau you baca klausa nombor 2 pun ada pasal WTO. We say whatever must not go against WTO. Dia setuju. Dan of course ada yang banyak kawan-kawan kaya dalam kabinet so cakap jangan risau, ada akta, ada clause 7 yang 75 yang kita boleh keluar. But I think that's not the right point. Spirit lah. That's not spirit lah. So that one I don't want to use that. In fact, I don't agree. It's good. Saya dengan Syaril cakap kalau kita guna klausa itu lagi teruk kita dengan Amerika Syarikat nanti. Betul. Dia macam kahwin tapi memang kita boleh cerai. Memanglah boleh cerai tapi bukan itu matlamat dia. Ada satu clause yang juga mengatakan bahawa untuk tempoh masa tertentu masih lagi boleh ada sedikit sebanyak adjustment, terutamanya untuk memastikan bahawa segala klausa itu mematuhi undang-undang tempatan dan juga perlembagaan masing-masing. Ada tak ada apa-apa pindaan yang akan dibuat yang dicadangkan oleh MITI nanti? Semua pindaan yang kita buat yang perlu dibuat bukan kerana art. Satu contoh ialah Kementerian Sumber Manusia, this is about forced labour lah. Kita memang nak sign up ILO, belum buat lagi, tapi dalam proses. Tapi art minta kita buat, jadi memang kita nak buat pun. So that one adalah, so that's an example. Tapi tidak ada perubahan undang-undang yang perlu dibuat kerana art. Tidak ada. Boleh tak kita minta sedikit perubahan kepada art itu sendiri? Berdasarkan kepada semakan. Ada, boleh. Tapi tak semesti dia setujulah. Ada. Boleh tak saya cadangkan di KS hari ni, kita at least kita sama ratakan 5.1 kita dengan 5.1 Cambodia. Saya rasa kalau kita buat itu, sebahagian besar daripada tuduhan dan kebimbangan orang ramai dapat sedikit diredakan lah. Sebab Yang Mohamad pun tahu perbezaan kan. Cambodia punya 5.1 dia kata does not infringe on Cambodia's sovereign interest. Cambodia shall consistent with its sovereign interest, consistent with Cambodia's sovereign interest. Itu memang masuk dalam dia punya ni. Mungkin dari segi material tak ada perbezaan bagi pandangan MITI dan juga kerajaan, tetapi bagi optik dan rakyat, Cambodia dapat meletakkan does not infringe on Cambodia's sovereign interest tu, saya rasa perkara yang besar, ya Muhammad. Okay, I think to be fair to you KJ and also Syariah, we will raise this. Cuma we have to look at it holistically juga, because dalam perundingan dia tak boleh choose satu. So dia akan cakap tapi di Cambodia dia bagi semua zero. Kita tak bagi semua zero. That's why I say our average tarif rate 7% kepada import dia. Dia bagi semua zero. Dan dia tak dapat 1,711 line. Dia kena semua. Dan 90%. And of course even in WTO dalam FTA dengan Cambodia, mereka akan dapat sedikit kelonggaran kerana if you look at their KDNK, dia punya KDNK is even smaller than our export to US. Yeah. So, but we'll try. My point is dia minta ni saya faham. Dia berkait, tapi sebenarnya dia berbeza sebab itu size, commercial dan sebagainya itu tiada kaitan dengan negotiation dia akan cuba. Saya faham lah. I understand. I think negotiation. I think it's fair. Kata we happen to see the Cambodian punya agreement and ini ada. Saya rasa tak salah kalau Malaysia masukkan benda ni juga. But to be honest with you, we are trying already. But terima kasih since you this is the first public one, I will say that memang kita sedang cubalah. Kalau boleh ubah sedikit. Kalau dia belum ratify lagi. There's a process now. Tapi like said, 60 hari kan. 60 hari after the legal ready. Which is not even ready yet. So the legal not ready. So we have time. Tapi apa yang YB sebut tadi pun mungkin perlu kita amati juga KJ, sebab dia sebut tentang ada beza. Saya pun tak sedar benda tu. Kemboja dia tak dapat exception 1,700 line items tersebut, dan juga dia setuju bagi zero untuk semua. But my contention is that it is related but it's two separate things. Sure. I mean it's related dalam konteks we negotiate as a package. Tetapi the point about 5.1 is that a more fundamental asas. No, I think you're right. We will have to say that. But they will try. They will try. Yeah, of course. And that's something there will be our argument lah. Kita punya argument, we will have to use that. And I think we have to look at it on other sides also. Cabalah kita akan cuba, and we want to wait for the other countries also. Because
Ada tak kita ada apa-apa maklumat risikan berkaitan dengan status of negotiation negara-negara lain di ASEAN? Ada. Kita dengan my counterpart memang kita berbincang. Dia semua telah diberi tempoh masa akhir bulan inilah. So dia pun tengok perbandingan dah. Ya, kekhawatiran yang saya bangkitkan dalam 2-3 episod lepas YB berkait dengan benda ni lah. Sebab kita faham dan iktiraf apa yang YB sebut. Cuma tak boleh nafikan YB ada yang kita dah sebut lah, artikel 3.3, 5.1, bahasa dia memang tak cantik lah. Bila tengok sekali tu memang tak cantik. Dia seolah-olah kita memberi sedikit kedaulatan kita pergi. Kemudian cerita itu ataupun pandangan itu menjadi lebih kuat dan kukuh apabila kita bandingkan dengan negara lain. Setakat ni kita ada Kemboja. Kemboja kita boleh tunggu satu. Tapi takut nanti negara-negara dalam ASEAN pun mendapat teks yang lebih cantik daripada Malaysia. Saya rasa itu akan menjadi satu risiko lah dari segi optiknya untuk Malaysia. Adakah YB bersedia untuk perkara tu ataupun itu akan dijadikan cara untuk runding semula dengan Amerika Syarikat? That's the point lah saya cakap. Kita tunggu juga. Kemudian kalau satu lagi negara, kita kena gunakan that justification lah. Dan saya sebenarnya ada follow up kepada soalan Syaril yang Muhammad. Yang Muhammad terlibat memang secara langsung antara orang yang utama dalam kepengurusian ASEAN Malaysia pada tahun ini. Saya agak kecewa sebab walaupun rundingan antara Amerika Syarikat dengan negara ASEAN, rundingan bilateral, sebab that's the way America prefers lah, divide and rule kan. Tetapi itu tidak menidakkan ASEAN pada awal, kita dah tahu benda ni akan berlaku, untuk bincang dan ada at least common base of apa yang kita boleh terima sebagai satu blok. Dan saya rasa kalau kita masuk rundingan kata, well, we've decided as ASEAN, this is the basis. This is the base point. Maknanya kalau 5.1 kena sebut sovereign interest dan semua cakap benda yang sama. Tapi nampak macam this is daripada luar lah, Muhammad. Nampak macam tidak ada kata sepakat di kalangan negara-negara ASEAN. Dia lebih kepada tak apalah, every country for themselves. Kita discuss dengan US secara bilateral. Yeah, I think ideally you're right. Dan kalau we rewind back what happened masa lepas dia announce Liberation Day, I think that 2nd of April, sebagai pengurusi ASEAN for the economic pillar kita panggil semua Menteri Perdagangan dan Menteri Ekonomi and said, look, what do we want to do? Di sini saya nak kongsikan yang walaupun kita banyak perbincangan mengenai let's try and do it together, kita tidak dapat all of us to do it together. The reason is ada yang dapat lebih, ada yang dapat kurang. Ada yang 40%, ada yang 10%. Jadi mereka kata let's grow bilaterally. In fact, Amerika Syarikat, you're right, memanglah they don't believe in multilateral anyway. Cuma kita pun mula-mula nak cuba. Sebagai pengurusi ASEAN, kita kata let's do it together. Jadi apa yang kita dapat ialah konsensus 3 perkara je. Satu, we disagree with the US. So our joint statement, we don't agree with your unilateral move. Second, we said we still believe in the principles of multilateralism. That means rule-based multilateral trading system is still, with WTO as a core, is what we believe in. Yang ketiga, we all agree to engage and not retaliate. Itu je lah yang dapat konsensus. Yang nak lain tu semua, you tahulah macam mana saya kata. Memang. It is what happened to EU juga. That's why we see EU pun baru habis rundingan dan mengutamakan dengan Indonesia, Vietnam dengan Singapura. Malaysia tengah runding. So itu memang kelemahan struktural ASEAN lah kot yang kita dah lama sama ASEAN ya. Tapi dalam perbincangan luar, unified posture pada luar tu tak berapa. We try lah. Kalau boleh saya nak tanya lagi tentang teks ni lah. Sebab saya rasa kita tak boleh lari daripada hakikat bahawa satu benda yang orang akan petikkan timing itu, YB. Tadi YB dah sebut tentang judgment call. Ada satu soalan lebih kepada demokratik lah. Untuk sesuatu benda besar macam ni, ada tak kabinet membayangkan mungkin patut kita bawa ke parlimen? Sebab contoh, waktu beberapa tahun dulu kita bincang tentang TPPA kan, punyalah lama libat urus bersama dengan bukan hanya industri, tapi juga pemegang taruh lain, dengan persatuan-persatuan, dengan interest group yang mempunyai pandangan berbeza. Dan itu semangat demokrasinya memanglah messy, memanglah susah, memanglah kalau masuk parlimen pembangkang akan poke holes dan cakap macam-macam. Tapi bukankah itu semangat demokrasi sepatutnya? Benda besar macam ni yang berkaitan dengan kedaulatan dan juga tarif dan juga apa yang kita give up, sepatutnya ada dialog yang lebih terbuka dan bukan hanya ditentukan oleh kelompok tertentu. Walaupun saya faham niatnya adalah baik. Bagaimana YB respon kepada kritikan demokrasi itu?
Well, dialog tu ada berlaku, mungkin not as intensive and as deep as TPP ataupun sekarang dipanggil CPTPP lah. Kerana masa pun dan kita pun sign NDA. Tapi saya ada sesi debate urus, dan of course the parliamentary debate happen post lah. Tapi I think your point is kenapa tak buat sebelum. Sebelum tu kita ada, mungkin saya boleh terima kritikan itu kerana ada yang berpendapat not good enough the engagement. Tapi pada masa yang sama, kerana isu yang itu agak sensitif, kita melibatkan some of the stakeholders, but I think now we can debate about it lah, yang di mana kita memberi ruang. In fact, pada hari ini our parliamentary select committee pun berbincang dengan semua stakeholders, including kementerian yang berkaitan lah. I think kalau saya nak tambah kepada apa yang Muhammad Menteri cakap, I think the other difference between TPP and negotiation and this is Trump. Different US lah. You know, I mean, it's a different US lah. Completely different US. Macam mana pun kita buat sesi libat urus dalam pun, akhirnya macam saya sebutkan tadi, ada pistol kat kepala kita. Yeah, it's Obama and Trump. It's a different kind of kettle of fish. The CPTP became CPTPP because Trump juga. Yang Muhammad, saya nak balik kepada pelaksanaan art ni. Sebab tadi yang Muhammad kata, okay, mengakui bahawa ini perjanjian yang berat sebelah, tapi kita tak ada pilihan dan kita telah buat yang terbaik untuk Malaysia. Itu house view daripada MITI lah. Okay, katalah kita terima dan kita fokus kepada pelaksanaan. Yang Muhammad tadi kata, dalam pelbagai perkara dalam butiran ART ini ada proses konsultasi. Shall bukannya dipaksa, tapi dipaksa untuk merujuk kepada Amerika Syarikat. Yang Muhammad, pandangan saya berkaitan dengan Amerika Syarikat ni, mereka permintaan untuk mereka daripada Amerika Syarikat untuk negara-negara yang mereka ada perjanjian untuk patuh kepada perjanjian adalah sangat tinggi. Mereka dan yang Muhammad pun tahu, sama ada Trade Representative, Commerce Department, Treasury Department, mereka sangat-sangat teliti dari segi pemantauan sebuah negara yang menjadi sasaran mereka, sama ada patuh ke tidak kepada perjanjian dan juga kepada pilihan geopolitik mereka. Malah yang Muhammad sendiri tahu, the weaponization of economic policy, the weaponization of the US dollar, negara-negara yang pernah kena macam Iran, Rusia, China, kita pun dah kena banyak siasatan berkaitan dengan transshipment yang Muhammad pun tahu. Sejauh mana yang Muhammad yakin bahawa bila ada pertikaian ni, kita boleh bincang dengan mereka akan ambil pendirian yang reasonable, ataupun mereka akan kata no, this is the letter of the agreement dan kita insist that you for instance kenakan tarif ataupun tindakan sanction kepada negara ketiga. Well, kita dah jumpa dengan USTR pun beberapa kali, Ambassador James Singria dan juga Latnik, at least about 6-7 times lah berjumpa mereka, dan mereka melihat Malaysia ni sebagai rakan strategik sebenarnya, dan saya optimistik lah. I'm quite confident. Saya yakin that apa-apa isu ni boleh kita runding, dan dalam rundingan tu sebenarnya if you look at the first draft, it's worse lah, tapi that's not an excuse lah. But what I'm trying to say is I'm confident with the relationship yang kita ada sekarang ni, dan kerana kita salah satu yang awal untuk menandatangani satu perjanjian art ini, kita berada dalam posisi yang lebih baik lah untuk berunding. Kalau ada isu-isu yang they think is threatens the economic security of United States, US. Soalan tambahan kepada soalan tadi, ini lebih besar daripada art. Sejauh mana permintaan ataupun desakan daripada Amerika Syarikat pematuhan sekarang ni berkaitan dengan supply chain? Sebab saya banyak bincang dengan kilang-kilang yang ada di sini. Ada yang kata sekarang ni kos untuk beroperasi semakin meningkat sebab kena ada sanitize supply chain hanya untuk Amerika Syarikat saja. Tak boleh langsung ada apa-apa komponen yang datang dari China, sebab takut kalau ada komponen yang datang dari China, dia akan trigger sanction or whatever. So dia akan ada dua supply chain, dua line, dua SKU, satu yang sanitize untuk Amerika Syarikat, satu yang sanitize untuk satu yang melibatkan negara China. Adakah Amerika Syarikat betul-betul tengok sampai detail level macam tu? Well, ada dua dapur lah kan. Dua dapur kan. Dua dapur. Is that happening? It is happening. Untuk
supply chain yang they consider very sensitive lah. Contohnya kalau chips untuk kereta, not so. There is a power chip. But chips untuk training GPU, LLM, yes. So it's happening and it is increasing the cost. You're right. Dan pada masa yang sama, it's not just America lah. China pun dah buat benda yang sama. And to be fair, this thing started masa Trump 1.0 dan Biden dengan Chips Act. Of course. So I think our industry is adjusting, but because it's no longer about cost competitiveness, it's about supply chain security. Jadi it will affect demand in the long run. That's my personal view lah. Untuk kembangkan lagi daripada art dan bukan hanya art semata-mata, satu soalan lanjutan ialah berkenaan dengan China lah, yang mana YB dah sebut sikit tadi kan. Kita bercakap tentang reaksi kita, bagaimana kita mengurus Amerika Syarikat. Tapi satu soalan umum YB, adakah YB risau bahawa akan tiba satu ketika China tidak akan hanya duduk diam dan dia akan cakap balik pada rakan-rakan dagang dia termasuk Malaysia dan di ASEAN, kita sedang memerhatikan anda. Jika anda lihat terlalu dekat dengan orbit Amerika Syarikat, follow je apa yang Amerika Syarikat nak. Selama ni kita diam, tapi kita pun boleh buat tindakan tertentu. Ada tak kekhawatiran itu ataupun kita dah ada cara lain untuk berunding dengan China? Kekhawatiran tu ada. Selama perbincangan dengan art ni memang we know China is watching. In fact bila dah keluar tu saya jumpa the next day, berjumpa dengan Menteri Perdagangan Wang Wentao dan PM pun berjumpa dengan Premier League because it happened that ASEAN Summit. We had breakfast with them. They said they went line by line to see, then they, of course kita address lah the issue. In fact, we have sent a team to explain to team di China dan mereka akan pergi ke Beijing pun minggu depan. Tapi sebelum ni kita dah address the issue. So along the way memang we know, not just China to be fair, even other countries are watching. Kita pun, but we are doing the same. Kita dah tengok apa EU bagi kepada Amerika Syarikat. We are running dengan EU sekarang. We say, you bagi tu kepada Syarikat, you must give to us also. So we are watching, as long as we are in compliant lah dengan as much as possible, we must make sure that we are in compliant with WTO lah. Tapi lebih umum YB melihat sebagai pengalaman sebagai MITI dan terbabit dalam satu era yang sekarang ni lah, era transisi antara dunia lama dengan dunia baru ni. Kalau YB boleh pandang ke depan 20-30 tahun, rasanya Malaysia boleh kekal ke dalam posisi ni, di mana kita boleh main dua kolam, kita boleh urus kedua-duanya, ataupun akan tiba satu masa tak lama lagi kita perlu pilih dan siapa yang akan buat keputusan itu? We cannot afford to choose lah. I mean, kalau lihat, these are two big global economy. Kedua-duanya hampir separuh daripada KDNK dunia. Jadi untuk Malaysia, kita tiada pilihan, but we have to remain neutral. So we be consistent in our policy and principle. That's the only way. Yeah. Art dan juga beberapa kenyataan ataupun bayangan yang diberi oleh Amerika Syarikat berkaitan dengan BRICS juga. Ya, BRICS juga. Betul. Adakah Yang Mohamad rasa sebab pendirian Malaysia untuk mempertahankan kepentingan nasional kita, national interest kita adalah strategic neutrality lah. Betul-betul berada di tengah. Yes. Kan? Adakah Yang Mohamad rasa dengan art ni dan juga dengan kunjungan Trump, sebab Malaysia ni dia nak betul-betul di tengah, daripada dari masa ke semasa dia akan pergi sikit ke sini sikit ke sini dan dia akan balance balik lah. Adakah sekarang ini today kita sedikit condong ke Amerika Syarikat? Tidak, saya tak. To me tidak, kerana of course now the news flow memang because of kehadiran Presiden Trump. Premier League pun ada, tapi pada few months ago it was President Xi dan kita macam ke moving towards China. Tapi ASEAN the next day after we sign dengan Amerika, kita sign dengan China contohnya, dan sebelum tu pun sign dengan Korea. So to me we have to be consistent lah. Isu-isu yang selalu dibangkitkan ialah sama ada kita pilih satu. But your point is correct lah. Kadang-kadang you feel yes you say this, but today macam ni, but the next day you are closer to there, and then when we go to our BRICS meeting, we are seen closer. Because kita kat BRICS kat Brazil baru-baru ni, sebelum ni, dan bulan ni kita akan pergi ke G20 pula. So that's more to the other side. Bagaimana kita handle contohnya pendirian Amerika Syarikat pasal BRICS? They were very clear about it. Yeah. So dalam keadaan begitu, untuk kita mengekalkan pilihan strategik kita, strategic choices kita, apa yang perlu kita buat? Sebab dia dah cakap, don't go too far with this BRICS business. Yeah. Especially when to do with the money, currency lah. Oh. So for us, that's why the principle tu penting. So we can tell US, yes, that's what you want, but we still have to engage.
In fact, we invited the pengurusi BRICS yang datang, iaitu Presiden Lula. Lula. Dan in fact, in the end, it became a platform for them to meet each other di sini. So we have to continue that position. Because once you soften your position on BRICS contohnya, then we will lose our credibility lah. That means we are indeed moving to one side lah. So kadang-kadang kita angguk je lah, kita angguk. Lepas tu kita kata, but we angguk, but we tell them. Saya rasa KJ sejarah isu Gaza pun sama sebenarnya, to be fair. Malaysia very firm. But everybody worry, kita firm sangat, affect perdagangan kita tak. Tapi I think we have to look at it separately. Sejarah saya rasa akan melihat balik era ini dan orang seperti Yang Mohamad Tengku Zafrul tapi juga PMX. Dalam 2-3 tahun ni, kalau kita imbau semula, memang dia kenyataan-kenyataan dan aksi-aksi yang sekejap condong ke kanan, sekejap condong ke kiri tu ada. Dan mungkin kalau kita lihat sekali imbas nampak macam tak konsisten, tapi mungkin sejarah akan mengatakan inilah salah satu kaedah dia. Timing untuk mengurus neutrality ni bukan senyap. Dia ada 2 cara untuk neutral lah kalau bahasa mudah yang. Satu senyap dan cuba mengelak daripada sebarang tembakan ataupun perhatian. Satu lagi cara adalah untuk sentiasa aktif dalam kedua-dua blok. Dan mungkin nampaknya bawah PMX itulah pendekatan dia, iaitu sekejap dia akan cakap benda contoh bahawa Xi Jinping is a great man, which is something he said I think earlier this year, which bila saya dengar macam itu sangat-sangat condong kepada China. I think we talked about it at that time. Then after that, when Trump is here, dia boleh menari dengan Trump. So mungkin itu kemahiran pemimpin tertentu termasuk PMX untuk tunjukkan that level of neutrality. But my question is slightly different. I want both of you maybe to react to this. Saya tengok dalam dunia baru ini, kalau sikit tentang geopolitik, ada negara-negara tertentu, this middle powers that we aspire to be, yang cuba sekarang ni mendapat leveraging power atau leverage power by being convening powers. So contoh paling hebat saya rasa adalah not even convening power, but more is Doha, it's Qatar, yang cuba menjadi do more than convene. Dia do more than convene lah. dia lebih dari convene, tapi itu maybe one analogous country yang meletakkan dirinya, dia bukanlah superpower, tapi disebabkan orang boleh datang ke sana, runding kat situ. Saya tengok bawah PMX Malaysia macam ada cita-cita sikit untuk mirip ke arah itulah. Kita tak ada kuasa besar seperti negara lain, tapi kalau kita boleh jadi zon pendamai ke, zon orang datang berjumpa ke, sebab tu sidang kemuncak ASEAN tu dilihat sebagai satu contoh convening power. Kalau YB boleh kongsikan bila berbual dengan PM, ada tak nampak sifat nak gunakan itu sebagai kuasa perundingan Malaysia? I think so, because even the US dengan China berunding di sini sebelum mereka leaders jumpa di Korea. Contohnya lah, satu contoh. I mean, I think so. Yang Mohamad, kita nak tutup bab art ni. I think just dengan pandangan saya lah, kesan art ni kita akan rasa kemudian. Yes. Bukan sekarang. Betul. Saya rasa usaha MITI untuk kita secure pasaran Amerika Syarikat itu sangat baik dan harus diiktiraf. Usaha untuk memastikan bahawa ada sektor-sektor tertentu yang terkecuali daripada tindakan yang disebut oleh Yang Mohamad tadi, of course semiconductor, aviation dan juga pharmaceutical, kita iktiraf. Tetapi kos yang kita perlu bayar tu kita belum rasa lagi, dan kita hanya akan dapat tahu bila dia akan berlaku. Ini bukan lagi abstrak soal geopolitik, ini perkara khusus. Dan contohnya nuklear punya butiran tu, saya faham kenapa dia masukkan itu. Tetapi kita dalam rancangan Malaysia yang terbaru pun dah umumkan bahawa kita minat untuk menerokai kuasa nuklear seperti mana satu ketika dahulu. And it's going to come to a head bila kita mula cari perolehan untuk nuclear power plant dan sebagainya. Dan kita tak ada pilihan lah. Kita tak boleh pergi ke, let's be open about it lah, Russia. Kita tak boleh pergi ke Iran. Kita mungkin tak boleh pergi ke Pakistan, I don't know. Dan dia akan insist you hanya boleh ambil daripada negara-negara tertentu saja. Digital agreements with other countries. Mungkin kalau kita nak buat digital agreement dengan negara-negara yang dalam orbit China, kita akan tengok Amerika Syarikat akan datang, okay, thank you untuk buat rundingan dengan kita. You cannot do this. We're not happy about this.
perjanjian tambahan berkaitan dengan rare earth, itu pun setakat ini dia memang umum lah, dan Yang Mohamad pun dah jelaskan bahawa tidak ada paksaan untuk kita hantar rare earth kita secara mentah kepada Amerika Syarikat, tetapi komitmen dia adalah untuk memastikan bahawa bekalan global lebih diversifikasi, telus dan bebas daripada dominan tunggal iaitu China. So di situ pun dah ada bayangan bahawa Amerika Syarikat akan gunakan perjanjian ini untuk memberi tekanan kepada Malaysia supaya tidak ada langsung rantaian bekalan rare earth bersama dengan China. That's reality. But okay, so if I can comment on the nuclear one, I think it's very clear. Kalau saya baca di sini pun Malaysia there are, except when there are no alternative suppliers on comparable terms and condition. Jadi Russia contohnya, mereka if you look at the technology yang US tak ada teknologi tu. So if you want to use Russia technology, you can. Right? Yeah, but for that particular technology lah. And also if the terms and condition, kalau teknologi sama, if they give better price, which what we want, then we'll go to the country yang bagi kita better price lah. If it's the same technology. But if there's no technology yang US ada, and in fact banyak negara lain kita cakap ni pun teknologi ni tidak ada di negara US, Amerika Syarikat. And on digital, satu lagi apa tadi? Digital. On digital, I think that okay, the current one not affected, but in the future memanglah kita akan rundingan dengan mereka. Tetapi if you look at it, it's on more on the digital trade. And I think this is issue yang kita dah bincang dengan Amerika Syarikat. Dia okay sebenarnya dengan semua. Cuma dia nak pastikan dia tak discriminate. It's again, make sure that we sign a digital trade agreement, katakan dengan even EU. We don't discriminate against their digital trade position. It's more about that rather than not. Because digital trade kita dah sign lah dengan hari tu pun upgrade dengan China dah buat dah semua. So dia nampak dia tak concern. Dia more concern is what you give to other in fact they compare dengan ASEAN countries pun sekarang. What you give to ASEAN you must give because we are doing the DEFA contohnya lah. Saya setujulah kita tamatkan sesi part ini dengan point tentang pelaksanaan YB. Sebab pelaksanaan that's a good point lah. I think now we need to show lah. That is, dan in pelaburan juga we must show that the investments will come. Correct. And I guess balik pada point awal tadi saya, tim rundingan tu dia bukan tim rundingan untuk ni saja, tim pelaksanaan. Sebab macam YB sebut tadi, isu nuklear tadi saya mendengar kedua-dua YB dan KJ sebut. YB punya point adalah ada comma kat situ yang mengatakan based on except when there is no comparable technology ataupun at the same terms. So I can imagine, saya boleh bayangkan bila pelaksanaan besok benda tu akan jadi argument lah. You can list down technology. So itu skill yang kita kena pastikan tim Malaysia ada lah untuk betul-betul argue dengan the US trade representative because their view will be different. They'll be like, no. Like what you said is they're about geopolitics. They want their ni. But in the actual sparring, kita kena menang lah. Kita kena tahu macam mana menggunakan setiap ayat itu supaya kita dapat tafsiran kita lebih daripada tafsiran mereka. Saya rasa itu yang penting untuk kita amati selepas ini. Saya nak tutup segmen ini Yang Mohamad dengan satu ketika nantilah, sebab saya dengan Syahrir ada bincang. Amerika Syarikat telah dapat satu perjanjian yang berat sebelah, dan katalah Trump dah tak ada dah, presiden baru datang, dan presiden baru mungkin datang daripada parti lain daripada Trump, tetapi bila dia tengok kepada perjanjian ni, dia memang berat sebelah kepada Amerika Syarikat. Dia pun berat untuk menamatkan perjanjian ni. Jadi adakah Yang Mohamad rasa walau apa pun berlaku di Amerika Syarikat dari segi pertukaran ataupun politik dia, kita memang stuck dengan perjanjian ni lah. Melainkan apa yang Syahrir kata, kalau Trump tak ada, semua negara yang ada perjanjian ni kita tamatkan sekali. Well, but I think it's not easy kerana perjanjian ialah komitmen dan kita boleh lah kalau kerajaan baru sebenarnya we can runding lah. Cuma I think we have to ask this question. Will the next president pun be different? Kerana kalau tengok argument ni, argument economic security ni bukan saja kepada Republic. Any president, any party also. Dia akan tengok benda ni kata this is good man. Yeah. Tapi even if dia Democrat. Harapan kita adalah kalau dalam fasa pelaksanaan Amerika Syarikat terlalu banyak menekan semua negara yang mereka tanda tangani ni, mungkin ada satu dunia di mana ada pakatan lah
dalam negara-negara tertentu untuk kata this is too much and we all sort of want to walk away from this deal. We have to lah, too much. That's an option lah yang tidak tertutup. We have to. Runding ni pun ASEAN bilateral. I don't think there's much hope for that. Okay, kita akan break seketika dan kita akan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 177 Keluar Sekejap bersama dengan Yang Berhormat Mulia Senator Datuk Seri Utama Tengku Zafrul Aziz, Menteri Perdagangan, Pelaburan dan Industri MITI. Episod ini dibawa oleh Nur Power sempena dengan Carnival Literasi Tenaga. Syaril dan saya akan berada di KHTP iaitu Kulim High Tech Park pada 29 hari bulan November malam untuk kita meraihkan Carnival Literasi Tenaga yang dianjurkan untuk menggabungkan pembelajaran gaya hidup kelestarian tenaga yang dianjurkan oleh Nur Power, satu-satunya IPP ataupun Independent Power Utility Company di Malaysia yang beroperasi di Taman Teknologi Tinggi Kulim, Kedah, Kulim High Tech Park. Syaril, saya rasa perbincangan berkaitan dengan art tadi jelas, menyeluruh. Dan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri kerana terbuka untuk menjawab soalan-soalan yang agak sukar, direct, tetapi saya percaya akhirnya kita serah kepada judgement call lah, sama ada itu betul ke tidak, it remains to be seen. Ada juga banyak macam-macam soalan lah yang kita terima daripada penonton dan pendengar kita berkaitan dengan pelaburan yang telah pun kita janji, tapi I think we've answered that. A lot of it was already committed things. Dan kita pun tak nak mendedahkan strategi perundingan kita dengan Amerika Syarikat lah. Ada benda yang dah kita letakkan dalam tu, Trump nampak bagus, dan dia sendiri terima. Dia pun tak check yang benda tu kita dah setuju lama dah. Okay, Yang Berhormat, kita nak beralih sedikit kepada politik lah ya. 2 hari bulan Disember, hari, kalau tak silap saya lah, hari terakhir Yang Berhormat sebagai seorang ahli Dewan Negara, dan mengikut perlembagaan kita, seorang ahli negara hanya dapat dilantik secara ataupun selama 2 kali bagi penggal 3 tahun. 3 kali 2, 6 tahun. Yang Berhormat dah selesai. Dan seorang ahli jemaah menteri mestilah terdiri daripada ahli Dewan Negara ataupun Dewan Rakyat. Dan memandangkan tidak ada pilihan raya, saya rasa pada 2 hari setakat ini tidak ada pilihan raya kecil ataupun pilihan raya. Pada 2 hari bulan Disember, Yang Berhormat dari segi masa dalam Jemaah Menteri sudah sampai ke penghujung. Tetapi Yang Berhormat Menteri sebelum ini sebagai seorang tokoh korporat ada pengalaman yang luas. Yang terakhir sekali adalah Ketua Pegawai Eksekutif di CIMB, Group CEO. Yang Berhormat telah pun membuat kenyataan dan ramai juga yang tahu bahawa Yang Berhormat telah buat keputusan untuk kekal dalam dunia politik dan tidak kembali kepada dunia korporat secara sepenuh masa lah. Mungkin ada sedikit peranan yang mungkin akan diberi kepada Yang Berhormat. So daripada 2 Disember ni hinggalah ke PRU, mungkin setahun ataupun 2 tahun yang akan datang, Yang Berhormat akan buat apa? Okay lah. Since this is the first time kita bincang openly, in fact saya belum pernah bincang openly in a podcast or even with the media. Saya memang ada perbincangan dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dia pun tanya benda sama lah, apa yang nak buat lepas ni. And so to me, Yang Berhormat tanya dia lah. Actually that was tapi tak berani. So I told him, saya bagi tahu Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, saya nak teruskan perjuangan politik like you said, but at the same time I want to continue to contribute in government in any way possible lah. Dan itulah harapan saya. Saya masih lagi menunggu keputusan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Kalau tidak, like you said lah, mungkin join corporate balik. But on a serious note, I was very serious dalam meminta supaya diberi peluang untuk terus berkhidmat. Bukan dalam kapasiti menteri lah, memang tak boleh seperti disebut tadi, tapi dalam kapasiti apa-apa kapasiti yang boleh membantu negara kita lah. Kenapa YB ada perasaan begitu? Kenapa tidak ambil peluang untuk keluar sekejap dan tunggu pada pilihan raya seterusnya? Kenapa ada rasa kemahuan untuk terus berkhidmat dalam kerajaan apa saja? Because Syaril, kalau you've been out sekejap kan, and to do well in business ataupun you need a longer time. Setahun 2 tahun tu is neither here nor there. And kalau kita nak teruskan perjuangan politik, I think it's important to continue to show your commitment to support
not just the government but to support what you believe in lah. In this case to contribute back ataupun memberikan khidmat kepada negara lah. Yang Muhammad Zafrul, saya sebagai penganalisis politik, ni bacaan saya lah. Yang Muhammad Zafrul akan dilantik sebagai penasihat khas Perdana Menteri berkaitan dengan hal ehwal ekonomi di Pejabat Perdana Menteri. Mungkin bertaraf menteri, itu masih lagi saya rasa sedang dirunding bertaraf menteri ke tidak. Mungkin untuk memberi tambahan, mungkin jawatan di Khazanah Lembaga Pengarah, mungkin pernah ada jawatan Timbalan Pengurusi Khazanah. Politik sekarang ni buat groundwork untuk menjadi calon di kawasan Parlimen Ampang. Pejam mata kalau setuju. Ada nak nangis dah. Well. Macam mana ramalan saya? Okay. Ramalan seperti saya sebut tadi, tidak ada komitmen lagi daripada Yang Berhormat Perdana Menteri. Daripada segi calon tu memang saya harapkanlah supaya diberi peluang untuk bertanding di mana-mana pun lah. Tapi baru ni Yang Berhormat jadi ahli Ampang cabang Ampang. Cabang Ampang. Tapi yalah, tak semestinya. Harapan saya diberi peluang untuk bertanding di Selangor lah. Parlimen ataupun negeri? Parlimen, kantor negeri terpulang kepada pucuk pimpinan. What's your proposal? What's your advice? Nasihat Parlimen ke negeri? Okay, dia beginilah Yang Berhormat. Of course, kalau Yang Berhormat bertanding di peringkat negeri, maka isyarat dia jelas lah. Isyarat dia jelas. Okay. Yang Berhormat nak ke mana selepas ini. Maksudnya kemungkinan besar Yang Berhormat akan diletakkan sebagai calon bakal Menteri Besar Selangor. Amiruddin pun dah 2 penggal. Mungkin dia pun nak ada change of scenery dan akan ada swap di situlah. Dan Yang Berhormat akan ada peluang untuk mentadbir negeri yang paling maju dan mempunyai your own turf lah, so to speak. Tetapi saya melihat Yang Berhormat juga ada minat dengan kerajaan pusat. So akhirnya macam perjanjian art tadi, dia judgement call lah. Judgement call, yeah. Judgement call sama ada Yang Berhormat nak ada kawasan sendiri untuk membuktikan diri sebelum memikirkan soal jawatan yang lagi tinggi, ataupun dalam comfort zone lah untuk kembali sebagai mungkin Menteri Kewangan ataupun Menteri Ekonomi dan sebagainya. But it all sebenarnya depend on the Presiden lah. Ya, tapi mungkin ada perbincangan, takkan kita serah segala-galanya kepada orang lain kan? Betul juga. Okay, dah habis dah therapy session. Saya nak tanya lebih umum dulu, YB, tentang pengalaman YB berada dalam kerajaan, berkhidmat di bawah beberapa Perdana Menteri. Transisi YB daripada dunia korporat ke politik, itu bukan transisi yang barangkali dirancang oleh YB sebelum ini, dalam kehidupan sebelum ini. Tapi bila dah terjebak, dah masuk ke dunia politik dan dunia pentadbiran kerajaan, nampak bahawa berbanding misalnya Senator Amir Hamzah, Datuk Seri Amir Hamzah, Yang Muhammad Tengku Zafrul jauh lebih selesa dan lebih seronok dalam dunia itu. Dan tidak hanya melihat, ini adalah tugas teknokrat semata-mata, tapi juga terbabit dalam aktiviti-aktiviti yang menunjukkan cita-cita politik tu ada. Jadi saya nak tanya soalan yang lebih umum tapi lebih direct jugalah. Bila timbul niat ataupun cita-cita dan hasrat aktif dalam politik ni? I think both of you kenal saya semasa saya dalam dunia korporat. And I think, is it fair to say that both of you will never think that I will go into politics? I knew you before that also. You were sekolah. There is no way kan. So that is the truth. Sebenarnya masa jadi Menteri Kewangan tak terfikir. Dalam the first 1.5 years lah. Tidak terfikir. Tetapi selepas itu saya rasa because of the system and I want to continue to contribute, kita memerlukan platform politik untuk terus berkhidmat dalam at the highest office lah, dalam dari segi nak buat menggubal dasar dan undang-undang. Dan pada masa itulah I think I meminat tu tinggi, and since then I've never turned back. Although I must say there were instances, I mean being very frank here, contohnya masa saya tewas lah di Kuala Selangor masa tu. Ada juga ada nasihat-nasihat dari kawan-kawan, keluarga juga ada kena, you dah try, tak berjaya, cukup lah. I mean, and masa tu kita pun terfikir-fikir kan. So but now
I made up my mind. Like I said, saya dah buat keputusan dan saya akan teruslah dalam dunia politik ini. Tapi balik kalau saya boleh follow up sikit, apa yang membuatkan YB rasa macam tu? Sebab YB dah tokoh korporat, dah ada keselesaan dari segi ekonomi, peribadi, ada kawan-kawan, ada cara ataupun ada kemampuan untuk melebar luaskan rangkaian antarabangsa. Bila masuk ke dunia politik ni macam-macam yang perlu dikompromi, macam-macam yang perlu dikekang. Kenapa YB pilih jalan hidup yang lebih sukar ni? I don't know whether it's jalan hidup yang lebih sukar. I think both are sukar, to be fair. But that fulfillment, that satisfaction to different. I think both of you who have served in various capacity, is the reward. The feeling is different. It's just not the monetary reward, tapi reward yang kita rasa fulfilling lah. And that feeling is different. And I think YB KJ will know masa COVID dulu. I mean, the things that we did, kita orang semua tak tidur lah. And we had many issues to resolve. Tapi when we did it, we felt the satisfaction different. Kepuasan tu different. And that, I think you can't get that in the other world. I mean, corporate world contohnya. Ya Muhammad, ini platform perjuangan. Platform perjuangan. Yang Muhammad sebelum ini ahli UMNO. Dan memang dalam keluarga Yang Muhammad ada tradisi dalam UMNO. Bapa saudara Yang Muhammad Raja Noncik seorang pemimpin dalam UMNO. Adik Yang Muhammad Zuri Mando masih lagi bahagian. Dan Yang Muhammad sendiri adalah ketua UMNO bahagian Kota Raja. Tetapi of course semua dah tahu Yang Muhammad dah berhijrah ke PKR lah. Saya nak tunggu KJ lah. Mungkin Yang Muhammad nak, sebab tak pernah ada kenyataan dalam sidang akhbar, tapi kenyataan yang lagi in depth lah. Apa sebab Yang Muhammad pilih untuk meninggalkan UMNO? Actually you're right, I never said this. Tak pernah, out of respect juga kepada parti kita yang dulu. Dan bagi and susah nak cakap, because to me kalau you nak, I have to be honest with myself. I have to see parti mana yang lebih sesuai untuk saya. If you look at what has happened dalam perjuangan politik saya bukan macam KJ lah, kerana daripada mula dah bersama UMNO. Saya walaupun ahli UMNO sejak 1998 macam tu, tapi tak pernah aktif. Dan aktif hanya lepas menjadi pegawai menjadi menteri. Dan emotional attachment tu kurang lah, ya. Dan maybe so masa tu kita belum lagi faham what do you want, and whether mana lagi sesuai dengan my DNA lah. Dan saya rasa bila the longer I stay in UMNO, especially Selangor, I cannot contribute as much as I can if in PKR. I mean, and I've got no issue dengan presiden. Tidak ada isu. Of course. Mungkin ada isu sikit dengan orang lain. And I think you said it before. You made the right prediction lah itu. So yeah, I think I can contribute more in a platform seperti PKR, and I hope I'm right lah. Adakah ia sebab budaya dalam PKR, adakah ia sebab PKR ni lebih dilihat, betul ke tidak tak pasti, lebih dilihat sebagai politik yang lagi progresif, inklusif, more little bit, sedikit liberal, sedikit multiracial berbanding dengan UMNO yang betul-betul konservatif, Malay nationalist party? Yes, to some extent. I think that's fair to say. I mean, ya, betul. Dilema itu kan ada juga terkait dengan kita, tapi kita pilih pada waktu itulah untuk kekal dalam UMNO dan cuba mereformasikan UMNO dengan gagalnya. Tapi kalau saya boleh tanya, soalan kritikan yang akan dilontarkan terhadap YB ialah, Tengku Zafrul ni dia dapat sikit masalah dekat Selangor, dia lari. Dia tak sanggup untuk lawan ataupun tak sanggup untuk perbetulkan. Macam mana YB respon pada kritikan macam tu? Yeah, I think that again, I have to be fair. That critical is fair, right? Tapi my first answer to KJ, which is the first time I'm saying this publicly, I think it's not just about Selangor. It's about me. If I look at myself, look at the groups, I think you know my friends. My DNA, I think, I feel percaya dengan perjuangan UMNO, terutama dalam isu Bumi Putra, and I think PKR also feel the same. But
Yeah, for me it's a bit more progressive. Mungkin my background, the way I'm brought up, semua mungkin lebih, saya rasa lebih bersesuaian dengan parti seperti PKR lah. That's my view. So it's not so much Selangor jugalah. Beberapa bulan dalam PKR, macam mana suasana dalam rumah baru? Sebab kami berdua tak tahu. All we've known is UMNO. All we've known the budaya politik is UMNO. Adakah ia satu culture shock? Is it that different dia punya budaya dah? I think both of you should try. And you know, I need more friends to join us. Ni bukan try kedai makan ni one way ticket. Well, to be again, first time saya join mesyuarat PKR was in Sabah last weekend. Yeah, I mean jumpa mesyuarat dengan cabang semua biasalah, tapi ni first time amanat presiden di Sabah dengan pucuk pimpinan PKR saya dijemput kerana sebagai senator. Saya sekarang ahli biasa saja. Dan pada masa yang sama penamaan atau pengumuman calon, ada a bit different. Saya pun ada bawa beberapa orang UMNO bersama saya. Supporter saya masih UMNO, kawan UMNO, kawannya juga. Dia pun culture shock juga. Dan it's different. It's different. It's lebih santai dan lebih progresif. Tak semestinya nothing wrong with UMNO, but I think UMNO is more established, more history different, sejarahnya berbeza. Dan pada masa sama, there's no right or wrong. Cuma it's more relaxed and lebih, saya rasa, it confirms my view yang I made the right decision lah. You know KJ, satu benda yang saya pernah reflect ialah bila fikir tentang isu ini, dia ada dua school of thought. Satu ialah anda dah pilih rumah, macam mana pun anda kena jayakan dalam rumah itu, which maybe is our default position biasanya lah. Tapi there is, dalam hal Tengku Zafrul yang saya sebut depan-depan dengan dia lah, dia memilih jalan lain, iaitu dia pilih untuk control destiny dia sendiri. Then there is something in me yang reflect that I wonder whether that path is underappreciated lah. Control destiny kepala otak kau. Episod lepas cakap pasal Sabah. No, tak ada prinsip lah benda. Maksudnya kalau dia dah tahu keserasian itu dah tidak ada. Keserasian itu tidak ada, dia pilih untuk jalan lah, dan orang akan kritik apa saja. Dan it's not our way of doing things, but I wonder whether there is merit in that. Yeah, I guess. Well, it wasn't easy. Kita kena bahagian masa tu. Dan ahli MKT, it wasn't easy. I don't think not easy lah. And kalau Yang Mohamad boleh describe sikit hubungan Yang Mohamad dengan UMNO sekarang macam mana? Sebab macam mana pun saya rasa Syaril setuju. Kita dah banyak bincang perkara ni. BN dengan UMNO, BN dengan PH most probably akan kerjasama. Okay. So adakah Yang Mohamad meninggalkan UMNO dalam keadaan yang amicable? Ya. Saya percaya saya telah meninggalkan UMNO amicable kalau with my relationship dengan Datuk Seri Zahid is still very good, and menteri-menteri kabinet lain daripada UMNO dan juga kawan-kawan UMNO yang lain masih lagi sama ataupun ada yang lebih baik. Jadi kita kena belajar skill ni. Sebab Zafrul dia tinggalkan UMNO tapi dia member lagi baik dengan presiden. Kita kena tendang. Kita kena tendang. Tapi dia tak nak baik dengan kita. Betul lah. Betul ke? Ingat baik kan? YB, satu lagi kritikan. Dan terima kasih YB terbuka untuk menjawab beberapa respon benda-benda macam ni kan. Kritikan ni adalah Yang Mohamad ini dibentang kapet merah, kalau saya boleh sebut. Terus menjadi Menteri Kewangan, dapat jawatan kabinet bawah 3 Perdana Menteri, dan semua ini katanya adalah disebabkan antara lain hubungan Yang Mohamad bersama dengan institusi-institusi tertentu yang mempunyai pengaruh besar kepada institusi politik. Saya rasa orang fahamlah apa maksud itu. Saya tak faham. Tak ada lah. Adakah YB pernah dengar kritikan ni? Saya rasa YB pernah. Dan selalu. Macam mana YB boleh terus berkhidmat tanpa rasa inferior, tanpa rasa macam ini adalah satu benda yang orang look down on me? Adakah YB ada keyakinan bahawa ini hanya persepsi yang boleh diperbetulkan? I mean, kritikan tu fair, saya rasa. Ada juga. I think we cannot deny that. That I'm close to some institution, but I'm also close to banyak lagi institusi yang lain, bukan saja satu institusi. Dan banyak kawan-kawan di luar juga. And you cannot just rely on one supporter lah. You have to, but at the end of the day is
the 3 Perdana Menteri yang saya pernah serve. I mean, in fact, I think most of you you serve 3 Prime Ministers. So it's about the work we do. If we can, I mean, I feel that I'm doing my best, and the Ketua ataupun Perdana Menteri feels that you are of value in terms of work, then I think that is the important thing. Not so much you dapat pun sokongan daripada setengah pihak, tapi kalau tak lewat kerja, they cannot. I mean, I don't think you can survive. Ya Muhammad, kita nak bincang sikit tentang political future untuk Datuk Seri Anwar lah. Ya, sebab kalau kita, macam hari tu kita ada interview Datuk Seri Saifuddin Nasution. Dia dengan jelas mengatakan bahawa keadilan mengharapkan penggal kedua bagi Datuk Seri Anwar. Dan saya rasa itu pandangan yang dikongsi oleh sebahagian besar daripada Parti Keadilan. Walaupun baru ni dalam pemilihan, macam yang Muhammad tahulah, ada perpecahan yang agak besar. Ya Muhammad, rasa untuk mendapat penggal kedua Datuk Seri Anwar, apa formula yang perlu keadilan pakai dalam pilihan raya yang akan datang? Dari segi kerjasama, dari segi alignment. Macam di Sabah sekarang ni kita tengok PKR ada some informal arrangement dengan GRS dan juga BN. Walaupun saya dengar hari ni ada satu kawasan bertembung keadilan dan BN, satu sahajalah. Tetapi nampak macam ada kata sepakat di Sabah. Adakah yang Muhammad rasa itu adalah formula yang terbaik untuk keadilan pada PRU yang akan datang? Ya. Tadi pun KJ pun ada sebut yang nampaknya kita akan bersama, kita meaning PH dengan BN, dan saya rasa itu formula yang kita perlu, because if you look at even BN sekarang ni, if you are from BN in certain states, terutamanya Selangor dan sebagainya, to get those seats, you higher chance is you work together, bekerjasama. Sama juga dengan PH. The three-way fight will not help for now lah, kalau election tomorrow lah. Tapi adakah yang Muhammad rasa bahawa sokongan Melayu tu daripada yang menyokong UMNO sekarang ni akan dipindahkan kepada calon PH? Sebab saya nampak dalam beberapa pilihan raya kecil, sokongan daripada pengundi Melayu, terutamanya pengundi yang menyokong UMNO, bila diberi pilihan antara PH dan juga PN, dia akan bagi kepada PN. Dan saya nampak sentimen di kalangan ground Melayu sekarang ni mungkin sedikit baik berbanding dengan tahun 2023, waktu berlaku PRN yang besar tu. Tetapi saya rasa adil untuk saya rumuskan bahawa the present unity government is still struggling with the Malay votes lah. Saya setuju dengan rumusan tu. I hope I don't get into trouble this one. Tapi memang we have to work harder lah. But unfortunately it doesn't work the other way around. Nampaknya lah dalam PH punya pengundi boleh lebih menerima. Dia tak sanggup bagi kepada PN. Dia tak sanggup. That's why dia okay. So untuk BN is okay. It's more untuk situasi di mana majoriti Melayu itu besar. So di sini we have to work harder. Ada beberapa isu lah yang saya rasa yang kita kena handle dengan lebih baik, especially on our communication. Banyak kejayaan kita mungkin tidak dirasai ataupun mungkin tidak diberi penerangan yang baik. So we have to work harder. I agree. Cakap tentang PKR dan PMX lah. Sekarang ni YB dah jadi ahli PKR kan. Satu benda lagi yang selalu dipikirkan lah, who's next after Anwar. Dan subtext pada soalan itu pelbagai, tapi salah satunya ialah seolah-olah tidak jelas siapakah pelapis dalam parti tersebut. Bagaimana YB melihat sebagai orang baru dalam parti itu? Ada tak proses pelapis yang telah dibina, yang sedang dibina, ataupun adakah YB sendiri dilihat sebagai pengganti? Saya ahli biasa je. But I think you have to follow the hierarchy lah. UMNO pun usually, parti-parti lain pun kita lihat, dan kita benar beri tumpuan kepada barisan yang ada sekarang, Nur Riza sebagai Deputy Presiden, Timbalan Presiden, dan kita ada menteri-menteri besar Selangor, Negeri Sembilan dan sebagainya. So itu those are the
Tapi jurang ni YB, jurang dia daripada PMX dengan yang lain ni, with all due respect to all of them, they all very talented, tapi agak lain lah liga dia kan. Macam mana nak menutup jurang tu? Ada tak usaha? Ataupun adakah PKR ni terlalu kritikan, yang PKR ni seolah terlalu berpusat kepada Anwar? Dan everything is about Anwar. When everything is about Anwar, then of course you takkan dapat bina pelapis ni. Ada tak nampak benda itu benar? I don't think it's fair, because memanglah fair in terms of building the second liner. Cuma pengalaman tu ialah you cannot compare, because you know he has gone through a lot more than many of us. In fact, you look at all the leaders sebelum ini, memang mereka is in that generation. So it's not just PKR, but if you look at other parties pun in BN and PH, it's quite similar. Tapi saya percaya kita jangan terlalu berfikiran yang orang muda ni tak boleh ambil alih. If you look at other countries, they are in the 30s, in the 40s. It doesn't mean you have to have that, you know, kind of exposure. Kadang-kadang you need the mindset yang betul, like commitment and dedication yang ada yang pada golongan muda. So I'm a strong believer that although experience counts, but must give the young people a chance. Ya Muhammad, pada bulan November tahun 2022, pada satu majlis kempen pada PRU di kawasan Kuala Selangor, Syed Anwar ada sebut bahawa dia malas masuk parlimen dengar jawapan daripada Menteri Kewangan sebab tak boleh pakai, dan dia tak akan lantik ataupun layan Menteri Kewangan tersebut. Menteri Kewangan yang dimaksudkanlah Yang Muhammad lah. So saya nak tanya Yang Muhammad, daripada metamorphosis daripada itu sampai ke sekarang, saya ada tanya jugalah rakan-rakan dalam Jemaah Menteri, saya ada kenal lah, dan dia pun ada secret chat dengan saya lah. Dia orang kata favorite PM adalah Tengku Zafrul. Tengku Zafrul memang PM-nya favorite lah. Macam mana Yang Muhammad boleh pergi daripada tahap yang dia tak nak layan langsung, dia kata dia tak nak dengar langsung kat parlimen, sampai menjadi antara menteri yang indispensable bagi PMX? I don't think I'm the favourite. I think tu semua. Definitely not Tiong King Sing or anything like that. But Tiong is quite good. Tourism numbers semua record. They also deliver. But to me, for me, seperti yang saya sebut tadi lah, it's about work lah. I think sama juga dengan masa kita bersama-sama dengan Tan Sri Muhyiddin dengan Datuk Seri Ismail Sabri. Saya pun memang rapat bekerja dengan Perdana Menteri pada masa itu. I mean, you cannot deny that fact. So and it's because of work. Saya tak ada relationship sebelum ini dengan PMX. Sama juga dengan Tan Sri Muhyiddin. Ismail Sabri mungkin ada, tapi dengan kedua-dua Perdana Menteri saya tidak ada relationship langsung. Dan Tan Sri Muhyiddin saya tak pernah jumpa sebelum saya jadi menteri. Sama juga dengan PMX lah. So I think it's about commitment and dedication and support, getting work done. I think that is the reason why. That's my view lah. I mean, I don't know whether you setuju atau tidak. Just follow up to that, Yang Muhammad. Apa perbezaan style antara ketiga-tiga bos ni? Okay, tak payah sebut satu persatu lah. Tapi PMX, what is he like as a Perdana Menteri? Adakah dia demanding? Adakah dia minta sesuatu, dia expect benda tu semalam? Maybe demanding tu is an understatement lah. He wants everything fast. Tapi one thing that I'm quite amazed lah is the work ethics lah. Dia punya, you know, he's I think we work. Kalau kita tengok kabinet tu, he's the hardest worker lah. Dia paling rajin, dan kadang-kadang kita pun risau. I think he should take a break. On the trips, kalau kita buat jadual tu dia, kadang-kadang kita buat make sure, okay, this is break time. And kita berbincang dengan PMO juga, okay, pergi dia break time. Dia nampak break time apa ni? Pasal kosong. But actually it's to give him the break. But I think that's something, you know, that I'm not saying the other two are not, but I'm saying that he's very, very focused. Bila kita tanya kenapa, dia kata, I've got, you know, so much work to do. Not much time. Yeah. And I've wasted, but I have, you know, a lot of time. Waited 20 years. Waited for a long time. Yang Muhammad, dari segi saya nak balik pada PKR lah, sebab ni penghijrahan YB ke sana kan. Satu lagi benda yang mungkin perlu diperhatikan, dan saya nak tanya pandangan YB ialah
bukan hanya metamorfosis PMX dan pandangan PMX terhadap Tengku Zafrul, tapi metamorfosis PKR itu sendiri. Sebagai satu parti yang pada asasnya satu parti reformasi, selepas 3 tahun berkuasa ni, ada suara-suara dan kritikan yang saya rasa agak ada asasnya, bahawa dia dah mula berubah sebagai parti yang parti kerajaan, parti yang default kerajaan. Maka ada perangai tertentu lah yang kita pernah nampak dalam parti lama kita, yang mula menular dalam sesebuah parti. Contohnya apa? Contohnya kemesraan dia kepada kebebasan media mungkin tidaklah tinggi macam dulu. Contohnya apa? Contohnya ada sudah tokoh-tokoh tertentu yang dilihat bukan ahli politik, mungkin ahli korporat tertentu yang mempunyai pengaruh dalam perkara-perkara tertentu berkaitan dengan kerajaan. Ini semua benda-benda yang terkait dulu dengan parti lama, tapi sekarang ni dah ada unsur-unsur itu dalam parti PKR. Adakah adil kerisauan itu, dan nampak PM nampak tak benda ni dan dia nak cuba halang benda ni daripada menular? You mean the freedom of media? Unsur-unsur ataupun elemen-elemen dalam parti PKR dan budaya itu yang dilihat lebih mirip kepada satu parti yang dah selesa dalam kerajaan, bukan lagi parti reformis yang nak mengubah sesuatu. Picking up some bad habits lah. It's bad habits of being in power. Sometimes it misconstrued kerana isu-isu yang mungkin kita curtail. To be fair, bukan saja setengah pihak yang seperti disebut tadi yang bertanggungjawab, tapi itulah keputusan kabinet ataupun keputusan PMX sendiri, supaya kita lebih tegas isu contohnya 3R inilah. So I think that, but to me no, I mean it's subjective lah. That sometimes I must admit that I also wonder, tapi bila kita discuss, then now we understand why. And sometimes I think, to be fair, dia tak tahu pun, kadang-kadang kita pun tak tahu ada this decision that was made kat bawah-bawah tu. I think was overzealous, and we have to rectify lah. I'm not saying it's deep state, tapi sometimes this kind of things happen where the judgment was a wrong judgment was made by certain groups lah, certain level of management. Ya Muhammad, ada soalan yang berkait sikit. Ya Muhammad, tak terasa ke kadang-kadang bila rakan-rakan dalam kabinet, malah PM sendiri, bila dia bercakap di pentas politik, cakap benda macam kerajaan dulu sakau. Yalah, bukan saya tuduh Yang Muhammad sakau. Yang Muhammad tak ada apa-apa kes, tapi Yang Muhammad Menteri Kewangan pada masa tu kan. Yang Muhammad tak terasa nak correct kan. Come on lah, relax, I'm here guys. You know, aku Menteri Kewangan dulu. Ada masalah tanyalah. I mean, you know, these are things, small things yang saya nampak kita pun ada bincang tentang perkara ni. Then and now. Yang Muhammad tak pernah just suarakan kata, okay, I'm here guys. Depends when that then is. Kadang-kadang then tu sebelum. Tapi then tu kalau zaman kalau then tu masa zaman kita, mungkin. You know, yes, kalau ada kadang-kadang diberi ruang dalam, not in a public platform. I mean, dia akan tanya what happened. Kabinet pun kadang-kadang tanya what happened. So I akan bagi pencerahan lah dari my point of view. Yes. Yes, but it can be awkward sometimes. Because nampaknya dalam isu Datuk Seri PMX, PM sebelumnya, Datuk Mahir, Ibu Tan Sri, ada isu, dan saya masa tu Menteri Kewangan. Yes. Saya rasa macam semua orang dalam kabinet ramai yang akan terasa tapi dia biar aja kot, because pementasan politik Datuk Seri Anwar ni. You know, Syara, I think dia penting macam yang Muhammad kata, it's important to push back. Because kalau dia cakap begitu, walaupun dia lepas cakap politik, we will call it out lah. Some people we should call it out. Because kalau kita berada di situ, takkan kita nak diam. Kan? No, I think you have to lah. Macam last episode, maybe just to share with you, ada satu statement lah masa kat Sabah. Dia kata, saya tak nak pertahan yang dulu. Yang 40% tu. Sedangkan yang dulu tu BN lah, siapa lagi kan. Dia Menteri Kewangan kot dulu. Dan juga dia Menteri Kewangan satu ketika dahulu yang mana semua terlibat masa dia tengok the judgment since 1974. Exactly. Dia Menteri Kewangan masa tak bayar tu. Tapi PMS ni dia ada skill tu lah. Dia main cakap je betul. Dia harap benda tu stick dan lekat. But anyway, that's him. We wrap things up. Just good. Any last ada apa-apa
Pandangan terakhir. Aspirasi YB lah. Okay. Biasanya dalam dunia korporat kan dia akan tanya you dalam interview, where do you see yourself in 5 years? So saya nak tanya soalan, mana YB lihat diri sendiri 5 tahun? Aspirasi saya supaya kita dapat menang pingat emas untuk badminton. Oh ya, itu tak tanya pasal BM. Okay lah. Just trying to buy time to think. We had Rashid yesterday. Oh yeah, Rashid. Rashid Is that his aspiration juga? He was quite positive. Positive. Dia agak positif. This is our chance, actually. Even Thomas Cup, if we look at the configuration, ada chance. So back to your question. So especially is, I have to think. Well, number one, diberi peluang jadi calon. Dan number two, I cannot lose lah. I tak macam setengah orang yang nak kalah 3-4 kali nak masih tanding. Kenapa? Secara almost 3 kali. Sorry, I didn't mean you. Thanks. 2 kali baru. Saya kata 3 kali. Belum hat-trick lagi. So kita hat-trick. Ada yang hat-trick. So kena menang lah. I think for me, kalau kalah kali kedua, saya rasa Terus kejap lah. I think just keluar selamanya lah. Just focus lah. I think you're not made for it. You have to be honest with yourself lah sometimes. You can contribute other ways lah. Sure. NGO ke apa. Yang ketiga, I think for me, I want PKR, PH to, well, kalau kami harap bersama BN, continue the next election. That's my focus lah. We must win the next PRU and hopefully dia beri peluang juga lah. Kalau menang dan kalau nak diberi peluang dapat balik masuk ke kabinet ataupun apa-apa position yang can contribute lah. So 5 tahun jadi Yang Berhormat Dewan Rakyat, masuk balik kabinet. That's the best idea lah. For me lah. Kalau mata pulang pada semua. Yalah. Kalau 10 tahun? 10 tahun? Tahun sama lah. Sama. I know what you're going to He knows what I'm trying to 10 tahun kena tunggu KJ lah. Jawapan Ahmad, soalan terakhir saya lah. Yang Berhormat telah pun sampai ke kemuncak ataupun sampai ke puncak kejayaan di peringkat korporat. You've occupied some of the highest levels of GLCs, especially. Politik ni masih lagi dunia baru untuk Yang Berhormat lah. Yes. How do you think you're doing? Kalau sekiranya dalam corporate environment kita buat self-assessment kan? 360. 360 you so are lah. But to yourself, self-assessment. 360 on yourself. How do you think you're doing so far as a politician? Maybe kalau bagi score, maximum is 10 is good. I think I'm at 4 lah. Oh, really? Yeah, because I mean, there are banyak kritikan. I mean, satu is, I'm being very honest here. I think dari segi work ethics and work understanding my job. I guess you score high. High. But this is politics, you see. I think I'm still, like I said, masih lagi new to me. I need to build grassroots, contohnya. Yeah, I need to build. And in party, I'm just ahli biasa je. Because saya perlukan masa untuk engage my PKR colleagues, and by the same time kita kawasan pun belum ada, dan so it's still a lot to learn, and there must be reason why I feel that way, and that's my honest view when I assess myself, and to be fair, my team will feel the same way. Dan adakah Yang Berhormat rasa Yang Berhormat ada kemahiran dan bakat untuk pergi daripada 4 hingga ke 8 ataupun 9? Do you have the skill set? I have to work on it because it's not natural to me. I have features pun, I mean, you know me, I'm not a debater. But kadang-kadang bila nak ucap pun kena prepare. It doesn't come naturally to me. So I have to work hard. Setengah people dia memang natural talent. For me, I have to work hard lah. And I'm prepared to work hard to get to that point. What is it? For what it's worth, self-awareness adalah salah satu benda yang penting juga menjadi pemimpin ni. Kalau you are self-aware that where you are weak and you want to improve, itu mungkin satu harapan lah. Saya pun kalau boleh saya cadangkan, memang dari segi work ethic dan prestasi, people can criticize policy, tapi tak ada siapa yang petikaikan kemahiran Yang Berhormat.
Dia dari soal akar umbi dan juga mungkin kemahiran dalam pengucapan awam dan sebagainya, tapi kehadiran di sofa macam ni pun membantu untuk menukar persepsi itu bahawa anda hanyalah teknokrat yang hanya boleh buat kerja tapi tak boleh jadi politician. And I think that perception is strong. Yeah, but we wish you the best that you can correct that. Ya Muhammad, finally from me, saya rasa persepsi tu macam mana dia tebal pun, dalam politik ni persepsi ni dia boleh cepat berubah. Dia agak fleeting. Especially kalau kita ada kemahuan dan iltizam untuk betul-betul do something about it. So bagi saya dan juga Syaril, kita ucapkan all the best to you. And we mean that as a friend also, old friend, yeah. As an old friend, dan kita harap bahawa Muhammad akan berdepan dengan 2 tahun akan datang and get some certainty lah. I think the worst thing in politics, being a politician lah, is uncertainty, not knowing what's going to happen next year, and that applies to all three of us. Yes, that really applies to all three of us. And dalam keadaan tersebut, we wish you all the best, and kita harap bahawa you get that kepastian lah, that certainty soon. And I hope both of you also come back lah to politics. I don't know how you're going to do it, but I have faith that you will find way. Okay. InsyaAllah at some point. Terima kasih sekali lagi kepada Yang Mohd Mulia Datuk Seri Utama Tengku Zafrul Aziz, Menteri MITI, bersama dengan kita dalam Keluar Sekejap.